Forum itulah kita kembali bersiaran untuk Sembang Santai Bola ke Separa Sembang. Perlawanan skor akhir antara IPK Perak melawan IPD Taipei, di mana sebelum sebelum mengundi masa dan kedua-dua pasukan akan melakukan pertukaran pada awal sponsor kedua. Pasukan Taiping memiliki pemain tertua, iaitu nombor 3 Cik Mat, umur dia 59 tahun. Tu. Mana dia main tu? Boleh baca ke? Semalam dia memang tak jantik. Tak tahu lah kau hari ni kan. Indonesia ni tak ada nak baca. Kadang-kadang satu game tahu, satu game ok. Tak boleh baca. Hampir gol sendiri. Betul, jangan dia masuk. Hampir gol sendiri. Tapi dia bola kan tempat dia ada. Kau saya cuma tengoklah kalau dia orang ada nampak-nampak cover lah. Pakai handphone boleh masuk YouTube. Diving free kick. Diving free kick. Ha?
Eh? Iyalah. Kedua nak buat. Wei. Lutut ke tu? Ya tu.
Alah, ambil bola dulu Sim. Hasim sama Hasim ha. Oh, lawa. Lawa raja daripada luar. Ui. Patut dia boleh, patut dia tak, patut dia boleh tahan bola dulu tu. Sebab nak tunggu yang 21 ni naik masuk ke dalam. Tak macam semalam lah, semalam Manjung dia perlu lah, dia fikir nak kalahkan Manjung 2-0. Last man kena buang baru dapat sebiji. Tanya ke aku kan? Last man nombor 5 tu kena buang padang baru ada chance nak skor sebiji. Kalau tak, 1-0 lah. Ni bahaya ni, bahaya ni. Ha? Oi, si baik. Oi. Kita serang. Dia pun tu mati tu lah. Mata nanti kanan tengok kawan. Haa, ya lah. Tu guna kontrol dulu. Betul lah tu. Untuk betul lah. Untuk ambil alih pandangan. Dia kena kontrol dulu. Mana kawan duduk. Mana kawan. Dia dah mula dah. Dia dah mula dah. Dia dah mula pening dah. Malam macam tu lah. Aduh. Cantik ni lah. Allah. Bakar muka orang lah. Ini cantik je. Ini okey. Betul lah. Dia tahu dia mana. Masuk mana nak bunuh tu ni. Masuk mana nak bunuh. Tak. Tak dapat. Tahu pun tak itu. Allah. Elok pula mana? Corner. Corner. Bukan semalam dia pakai nombor 11 ke? Dia takut pakai nombor 11 badi ke? Kan kena marah, kena kutuk yang. Rani nombor 11. Raja lah pakar set piece. Corner dia ambil, free kick dia ambil. Oh dah tak lagak dah. Hey,
Woi. Dulu Tuan Ernest John. Dulu Tuan Ernest John kan main. Tak ada gol dah. Tiga tu lah. Sayang, tiga. Setakat ni nampak tiga orang tak ada apa-apa. Kalau tak mesti dah dengar bunyi lah. Ipoh maintain lah ni. Tapi pengal lulu tak berputus asa nampak. Tetap menyerang. Okey, super sub masuk. Steady super sub. Satu gol lah. Allah, satu gol. Tapping tukar dulu. Okay, tapping tukar player dulu. Kalau lose score 3-1. Dah kata lah. Adin kena lagi. Aduh. Kita macam kita ni boleh ambil kontak hospital kan untuk medik ni untuk apa, untuk kalau stretcher ke apa kan, boleh kan sampai dulu. Patutnya kena ada lah. Dia boleh bangun, kau tak boleh bangun. Dan nak angkat tiga orang papah buang. Kacau. Kasut pun dah. Dua puluh minit. Empat lima main. Okay, so lagi berapa minit? 25 game lah. Minit ke 65. Wow. Nombor 16. Kena di Japari. Gol. Jangan excuse je. Kena jual lah. Japan je kena. Jangan tak kena ya. Sepak bola janji kena je. Okay, steady, steady. Dia nak main bola. Tapi memang. Tengah tak ada lah. Ni dia. Kuning. Assistant coach kena apa ni, melambung. Main tak kerau. Hey,
Okey pun okey. Okey. Ambil dah dah. Ambil dah dah sikit tu. Ha? Ha? Bos satu je. Ha. Kalau boleh cahan tak boleh. Pasal sana dapat satu lah. Ha. Dia pun empat. Tiga. Tiga. Tiga satu. Tiga satu. Ha? Empat lah. Mulut biru lah. Eh, mulut biru lah. Dia nak lepak. Oh. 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 Mulut biru lah. Boleh cakap? Eh. Boleh cakap? Boleh cakap? Boleh cakap? Boleh cakap? Boleh cakap? Boleh cakap? Ayak, ayak, ayak. Eh, veteran, dia kalau ex player Liga M ni lain cara main dia. Kita boleh tengok. Relax eh, kalau kita dah gelak-gelak gabut dah 3-2-3 orang gila kan, dia relax. Nombor 18. Hai, nak buat lagi. Nak try boleh ni, nak try boleh. Kita lihat Raja nak try ke ataupun dia nak set, nak setting. Try. Oh, hai. Jauh, jauh, jauh. Risau ke bila satu biji ni risau kita? Tak ada kongkong lah. Tak selesa lah, betul lah. Kita kena cari sebiji ni. Sebiji lagi. Pemas ni memang level dia level tinggi lah. Dia pandai buka space. Betul aku eh? Dia pandai buka space, pandai cari ruang. Dia tahu position. Yes. Kepam lah. Super sub. Lain lah cara main dia. Midfield pun senang kalau pemain striker pun buka ruang kan. Kita midfield pun tahu nak ulur dia. Kalau tak buka ruang statik macam mana kita nak ulur? Ya. Ha. Tak boleh ulur lah. Pressing game.
Bagus juga pressing game. Oh. Ini bahaya. Tak bahaya lah bila berfikir main macam ni. Dalam 20 minit, 15 minit akhir bahaya. Tak boleh main macam ni. Aduh. Awal kan boleh. Tak, bukan ni masalah dia main macam ni. Give silly foul. Hai, bahaya. Tak pasal dia pergi extra time ke. Aduh. Ha, ni krem lah ni. Ni krem lah ni. Ni dah rebah seorang krem lah. Pom-pom lah krem. Ha, krem. Risau free kick ni. Okay. Jangan bagi silly foul. Bahaya. Dia sikit je, dia bawah tu sikit je. Basic. Ni nampak coach kita tinggal 15 minit lagi. Nampaknya longgar. IPK kena jaga betul-betul ni. Mana typing pelan-pelan nampak je. Eh, berapa player masih, berapa player dah keluar ni? 7 boleh tukar. 7 boleh tukar? Oh. Ini baru lembut. Sekarang boot kala macam-macam. Kala merah setahu nak kata. Kalau putih saya kata korang main pakai gerul lah. Putih kata sekolah. Nak keluar siapa ni? Tambah seorang lah. Steady nombor 10. Okay. Go play. Okay nombor 10. Main sini. Ini sikit. Kat dong kiri tokong kawan eh. Pro 7. Itu sekarang bikin salam. Founder. Ini sekarang founder ni. So kalau coach nak beritahu saya. Harga semua RM77. Dia boleh pakai semua. Bukan kata untuk ni, untuk kita, saya pun boleh pakai. Untuk orang tutup boleh pakai. Nak kurangkan pening. Pasal pun sini, lega. Banyak, dia multi purpose. Ini tak betul ni. Masuk orang buat apa? Relax. Tapi pembelahan ni, dia pembelahan mula dah nampak. Dia mula pelan-pelan kawal game.
Jadi kita jangan buat silly foul tu je. Buat silly foul lah tu. Kita dah kendur dah ni. Nampak kendur dah kita ni. Lawa passing. Hai, nombor 11 ni. Hai. Habis laju dah tu. Habis laju dah tu. Dia lepas habis tu. Habis laju dah tu. Aduh. Passing dah lawa. Lari pun tahu macam nak jatuh. Speed lebih sangat dia. Tak, dia rolling bola, bagi bola tu ke depan. Dia kejar bola tu. Boxing lawa dah. Naik. Din, okey Din? Din, okey eh? Dia bagi sapu ni, okey tu. Rusak lagi mana? Ha? Rusak. Gantung lah. 6-0. Nah, apa 6-0. Siapa kalau ulu skor 0-0? Tadi skor 0-0. Mana ada skor? Skor dah macam skor ada. Ya, skor 4-1. Sekarang 6. 6-1. Ya, betul? 6. Tadi aku datang sini 4. Pak, apa? Kan dah skor 2 biji. Masa aku duduk sini dah 2 biji lah. Telepon nak tengok apa-apa. Tua tu. Ah, shoot lah. Boleh try tu. Oh, ai peluang. Ai, doi. Oh. Go try. Ya dia kena dok kita kio. Kena dok kita kio. Okay, steady tapping. Steady IPK. Kita orang selalu tak apa, itu pun fikir kan. Bila nak tak main bukti, bayang game ni. Malam kalau kau tengok. Malam sedap. Apa bahaya main macam ni. Bahaya tu, nampak tu. Kedudukan berubah, IPK 1, Taiping 1. Bawa bang. Extra time ni, letih lah macam ni. Coach dah masuk. Alah, aku yang masuk ni. Jadi sepesap. Wei, Poji. Hantu ada wei. Mau hampa kelak kabut. Jadi hampa relax. Ha. Bola tu ada hari dah tu. Orang
Lalu buat ketiak. Salah baling. Relax, salah. Relax, salah. Dah habis lah. Tu, dah satu kotak lah. Dah kan dia? Tak kabut, tak tahu. Kenapa pergi lah? Dua satu orang kawan kita pergi lah. Tak kabut. Saya nak habis main tak mau masak nak malam. Badi dia tu. Dulu yang kami masuk final 2009 menang dia bola. Sama masuk tu pun. Kalau dia kalau final jumpa tak apa. Kalau jumpa seru atau seru. Yasir keluar dia. Atau dia pilih mula pasal ni. Bagus tu. Ah! Oh, yo. Waduh, mai. Apa barang ni bajak kipa lagu tu? Apa ajak kipa lagu tu? Cerit lah. Marah sikit. Dia lain, dia lagi M punya player. Lain, lain. Cara dia lain. Lain cara dia. Oh, tapi dia dah penat. Dia berubah, dia berubah, dia berubah nak naik. Merah orang tu pun. Oh, bagus. Presiden kedah je. Oh, lawa corner dia. Aduh, sudah. Presiden kedah. Oh, manjung sebelah apa? Kena merah. Jalan-jalan, Fantis, Fantis, jalan. Fantis. Baru open game ni. Tak boleh ni, telecarrier tak boleh dekat telecarrier ni. Mana boleh, coach? Ref, coach tu. Ini carrier dekat sangat tu. Tak boleh. Ha, nampak tu. Relax. Bagi kad dah. Jangan bawa macam tu. Ha, apa yang tak faham player. Mimpi dah tak ada rasa dah. Tak rasa nak berhenti kan dia. Dia orang saja provok tu. Kan tak tahu saja. Kalau nak ramai macam main 5 minit ya sini anak kau. Ada tak? Tak ada lah bunyi. Badan pekat. Buka. Embo.
kuning, kuning, handball kuning. Iya, lari sudah tiup. Sengaja tu. Ada ya, Ren? Ren? Ini ke? Aku masih ada. Ini dia. Aku masih ada. Ini dia. Aku masih ada. Ini dia. Apa? Kau nak pergi masuk? Mahal Allah. Pak Padi itu dari dulu. Tak habis ini. Nanya kalau masuk pulang ini. Oh, wuih. Wuih. Kalau buat. Oh. Dia hit clean nanti. Yes bro. Yes. Extra time lah. Ha, tolong apa tu? Extra time letih kan, nak nunggu. Ipoh dah menang lah. Ipoh dah pergi final. Saya lah. 6-1. Ipoh final. Perlawanan sebenarnya sebelum ini terikat satu sama APK lawan Taiping, jadi kita akan teruskan dengan extra time ataupun tambahan masa.